Bagaimana melayani dan berikan anak-anak juga sudah satu tiket berpulih dari masjid kita.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. سمعك سؤال؟ نعم سيد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا لنا والحمد لله رب العالمين. كيف حالك يا أنس؟ الحمد لله يا أستاذ. الحمد لله. الحمد لله.
Baik, insyaAllah kita sambung kelas kita ke surat 228, betul? Wah, Kak Nenela, betul eh? Betul. Okay, baik, Alhamdulillah. 228. 228. No. 228. Baik, kita mula dululah insyaAllah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna qulu illa a'tarak. Ba'du alihatina bisu. Qala inni inni ushidullah inni kita kena enam rakaat, dia ada tanda mat ni selepas dia ada huruf yang bersabdu. Sama ada bersabdu ataupun sukun, dua-dua boleh. Dan dekat sini dia, ada dua perkara yang kita kena ingat bacaan dia. Yang pertama panjang dia enam harakat dan yang kedua masukkan sedikit dekat huruf selepasnya tu. Dabbah. Dabbah. Sini ya, dekat sini. Ba sabdu tu kena masukkan.
Boleh? Boleh. Okay, sekali lagi saya baca. Mamildabba. Cuba. Illa huwa akhidh. Illa huwa akhidh. Akhidh bi nasiyatiha. Akhidh bi nasiyatiha. Akhidhum binasiyatiha. Akhidhum. Dekat situ ada mim kecil tu. Hukum dia iqlab. Iqlab. Macam saya cerita sebelum ni kan. Iqlab. Kita boleh tutup rapatkan bibir. Ataupun kita buka renggangkan sedikit. Akhidhum. Rapat. Kalau renggangkan. Okay. Akhidhum bina. Akhidhum bina. Begitu. Boleh eh? Boleh? InsyaAllah. Okay. Sekali lagi. Saya baca. Akhidhu binasiyatiha. Akhidhu binasiyatiha. Baca, baca apa nama tu? Rapat bibir ke? Buka. Buka. Tak ada masalah. Dua-dua boleh. Buka boleh. Rapat pun. Ustaz tak kuat lah Ustaz. Saya rasa tak kuat. Test, test. Okey tak? Okey tak? Dengar tapi tak kuat lah. Dengar tapi tak kuat. Penus nak bagi kuat suaranya ni. Sekejap eh. Okay, test test, okay ke? Sama. Okay, okay. Yeah. Okay, baik. Okay, sambung. Inna Rabbi. Inna Rabbi. Ala siratin mustaqim. Ala siratin mustaqim. Terus. Fa in tawallaw. Fa in tawallaw. Fa qad أبلغتكم ما أرسلت به ما أرسلت به به إليكم ويستخلف ربي قوما ويستخلف ربي قوما غيركم قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَضُرُّونَهُ شَيْئًا وَلَا تَضُرُّونَهُ شَيْئًا إِنَّ رَبِّي إِنَّ رَبِّي عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ عَلَى
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ غليظ ظا ظا di hujung tu kena bunyi tebal sikit eh غليظ macam tadi حفيظ terus وَتِلْكَ عَادٌ جَحَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وعصوا رسله jaga bukan wa'asau wa'asau kalau kita baca wa'asau seperti kita baca sa tu sin asau sebenarnya a sau wa'asau. Okay, sekali lagi. وَعَصَوْا رُسُولَهُ وَاتَّبَعُوا أَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ دنيا لعنته ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا
bu'dal li'ad. Ana bu'dal li'ad. Qawmi Hud. Wa ila Thamud. Wa ila akhahum saliha. Qala ya qawmi a'budullah. Qala ya qawmi a'budullah. Ma lakum min ilahin ghayruh. Ma lakum min ta'marakum fiha. Wastaghfirakum fiha. Fastaghfiru. Fastaghfiru. Thumma tubu ilayhi. Makin gelam ustaz suara. Okey ke? Tak dengar ustaz. Tak dengar. Okay, line kot kejap. Line dia tu. Test, test. Okey ke? Okey. Dengar ke? Dah kuat. Ya, alhamdulillah. Dengar, dengar. Clear, clear. Ya. Yeah. Sama mana kita tadi? Tubu ilai. Tubu ilai. Okey, sambung. Inna Rabbi. Qaribun mujib. Qalu ya Salih. Qad kunta fina. Qad kunta fina. Marjuwan qabla hadha. Marjuwan tu tak boleh panjang. Dia tak boleh marjuwan. Bukan. Marjuwan. Marjuwan. Nah, dia sabdu je kat situ. Marjuwan qabla hadha. Sekali lagi. Marjuwan. Okay. Atanhana. Atanhana. An'abuda ma ya'bud. An'abuda.
ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا تدعونا إليه مريب إليه مريب Okay. Baik, tadi kita ada jumpa satu kalimah kat sini. Ayat ke-60. Hadhihi dunya. Ini hadhihi dunya. Kalimah ad-dunya. Siapa ingat tu hukum apa tu? Ad-dunya. Okay. Hukum izhar mutlaq. Hukum apa? Izhar? Izhar mutlaq. Pernah dengar kan izhar mutlaq kan? Pernah. Izhar mutlaq berlaku apabila nun mati bertemu dengan ya. Bukan nun mati bertemu dengan ya. Hukum idgham yang berlaku dalam satu kalimah. Dia asalnya hukum idgham sebab nun mati bertemu dengan ya. Ya. Kalau ikutkan nun mati bertemu dengan ya, patutnya hukumnya idgham birunnah. Betul tak? Sepatutnya. Dan kita baca sepatutnya dunya. Betul tak? Dengung kan? Dunya sepatutnya kalau ikutkan. Tetapi dekat sini tidak berlaku. Kenapa? Sebab nun dengan ya tu berada dalam satu kalimah. Satu kalimah maknanya nun dengan ya tu duduk berada pada kalimah yang sah. Sama. Kalau nak jadi idgham, dia mesti dua kalimah. Maksudnya duduk kalimah yang berbeza. Saya tengok ada tak dalam ni kita baca tadi. Hukum yang sama idgham. Apa idgham kalau ada lah. Tak ada. Cumanya maksud dua kalimah tu macam ni. Contohnya min azabina, tu dua kalimah. Nampak? Nun mati dekat kalimah yang pertama, huruf yang ya dekat kalimah yang kedua pada kalimah yang satu lagi. Betul tak? Itu maksudnya dua kalimah. Tapi tadi dalam kes tadi tu yang kalimah ad-dunya tadi tu dia berlaku dalam satu kalimah. So jadi tak boleh berlaku idgham dalam satu kalimah. Dia mesti dua kalimah. Jadi bila tak berlaku satu kalimah dia tak nama idgham, dia nama izhar mutlaq. Izhar mutlaq. Okey, ada empat kalimah. Ustaz pernah sebut sebelum ni, ada empat kalimah yang sama macam apa nama tu? Kalimah apa izhar mutlaq ni ada empat kalimah. Iaitu yang pertama ad-dunya. Yang kedua qinwanun. Ketiga bunyanun. Keempat sinwanun. Boleh, dapat tak? Dunia, bunyanun, qinwanun, sinwanun. Yang tu semuanya sama dia punya kaedah dia berlaku dalam apa nama tu, satu kalimah.
Ustaz telah cari dia punya, dia punya tu. Dalam Al-Quran dia ada empat kalimah tu saja. Empat kalimah tu sahaja. Maksudnya tak perlu pening lah. Tak perlu pening apa nama tu. Apa nama tu? Nak ingat dia ada berapa banyak kan? Jadi dia ada empat tu saja. Sekejap eh. Okey. Okey, nampak tak? Okey, nampak. Nampak eh? Okey, kita tengok eh. Dunia yang pertama ni dun ad-dunya. Yang kedua qinwanun. Sini. Qinwanun. Ustaz tak boleh nak zoom pula. Okey. Qinwanun qaf nun. Nah, nun waw. Dan nun mati bertemu dengan waw. Kan? Dan mati bertemu dengan waw. So ikut mati dengan waw, maksudnya idgham juga. Kan? Tapi tak berlaku. Jadi kita baca jelas. Tal'iha qinwanun daniyah. Qinwanun daniyah. Okay, lepas tu. Yang ketiga tu, sinwanun. Nun mati bertemu dengan waw. Sinwanun. Nun mati bertemu dengan waw. Yang keempat tu bunyanah. Okey, boleh dapat empat kalimah tu dalam Quran. Sehingga empat tu sajalah. Dia tak ada kalimah lain. Okey, boleh? Boleh ke? Insya-Allah. Insya-Allah. Okey, baik. Kalau boleh kita sambung pada apa nama tu bacaan seterusnya, insyaAllah. Okey, terus pada muka surat 229 eh. InsyaAllah. Qala ya qawmi ara'aytum. Ya panjang. Qala ya qaumi ara'aytum. Apa? In kuntu ala bayyinah. Ala bayyinatin mir rabbi. Bayyinatin mir rabbi. Ala bayyinatin. Boleh? Sekali lagi. Ala bayyinatin mir rabbi. Sekali lagi. Ala bayyinatin mir rabbi. Okay.
Wa atani min. Wa atani min. Wa atani minhu rahmah. Wa atani minhu rahmah. Faman yansuruni. Faman yansuruni minallahi in asaituh. Minallahi in asaituh. Asaituh. فَمَا تَزِيدُونَنِي فَمَا تَزِيدُونَنِي غَيْرَ تَخْسِيرٍ غَيْرَ تَخْسِيرٍ وَيَا قَوْمِ هَذِهِ ناقة الله ناقة الله لكم آية لكم آية فذروها فذروها تأكل في أرض الله تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء ولا فيأخذكم عذاب قريب فيأخذكم عذاب قريب هي بقص فعقروها فعقروها فقال تمتعوا فقال تمتعوا في داركم في داركم ثلاثة أيام ثلاثة أيام ذلك وعد غير ذلك وعد غير مكذوب فلما جاء أمرنا فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ
wa min khizyi yawmin. Inna rabbak, inna rabbak, huwal qawiyyul aziz, huwal qawiyyul aziz. وَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةَ فَأَصْبَحُوا فِي diyarihim jathimin, diyarihim jathimin, ka'an lam yaghnaw fiha, ka'an lam yaghnaw fiha, ala inna Thamud, ala inna Thamud, kafaru rabbahum, kafaru rabbahum, ala bu'dan li Thamud, ala bu'dan li Thamud. Walaqad ja'at, walaqad ja'at rusuluna Ibrahim, rusuluna Ibrahim, bil bushra qalu salama, qalu qala salam, qala salam, fama labitha an jaa, fama labitha an jaa bi'ijlin hanir, jaa bi'ijlin hanir, falamma ra'a, falamma ra'a أيديهم لا تصل إليه, لا تصل إليه, إليه نكرهم, إليه نكرهم, وأوجس منهم خيفة, وأوجس منهم خيفة, قالوا لا تخف, قالوا لا تخف, إنا أرسلنا, إنا أرسلنا
ila qawmi Lut. Ila qawmi Lut. Mi terpendek. Ila qawmi Lut. Ila qawmi Lut. Okay, bagus. وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فَضَحِكَتْ فَبَشَّرْنَاهَا بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب Sadaqallahul Azim. Sadaqallahul Azim. Ya, habis. Ya, okay. Baik, alhamdulillah. Bagus bacaan semua. Baru nampak muka Ustaz. Puan nampak eh? Jadi di awal jadi siaran tergendala sikit. Okey, dia juzuk 12 13 ni di ayat dia tu dia agak macam susah sikit kan sebenarnya. Surah Hud. Tapi tak apa, tadi alhamdulillah saya dengar bacaan pun okey. Yang penting kita baca pelan-pelanlah. Kalau baca laju dia akan jadi apa nama tu, mungkin tersilap sebut. Okey, baik, ada soalan ke? Nak tanya? Ya? Yeah? Minggu depan masuk kelas lah, ya Ustaz. Okey, minggu depan insya-Allah minggu depan berapa bulan eh? Depan dah 3 kan? Nah, insyaAllah kita cuba masuk kelas lah. Sebab satu bulan tu sebenarnya dah boleh macam pusat-pusat pendidikan tu dah boleh buka. Jadi kita cuba buka lah insyaAllah ke depan. Kelas kita macam sebelum ni lah. Apa nama tu? Macam sebelum kita PKP. Bila lastnya kita di center? Bulan 10 kan? Bulan 10. Lama tak kan? Bulan 12, 1, 2. 4 bulan. Ustaz, saya ada soalan lah. Silakan. Okey, untuk yang kelas ni, dia kira memang kalau dah buka kelas, face to face lah untuk cara apa ni, belajar mengaji ni. Adakah option, ada option lagi tak untuk online ke? Atau dua-dua sekali mode ni ada? Setakat ni, kalau dia buka, face to face lah. Jadi kalau dibuka memang secara face to face lah, sebab untuk kelas ni kalau dibuka ustaz lah kena pergi mengajarnya, pergi kelas dia. Okey, tapi kalau nak secara online ni apa nama tu, kita kena bincang lain lah. Kok mungkin ada yang nak apa nama tu secara online yang apa nama tu Zoom ke apa kan, tapi kena waktu lain lah, sebab kalau Rabu malam ustaz lah ke center mengajarnya. Okey.
Okey, okey. Boleh, eh? Terima kasih. Katanya begitu. Hari Jumaat, Ustaz, macam mana? Jumaat apa? Hari Jumaat yang baca Yasin dengan Tahlil? Macam biasa, tu macam biasa. Online lah. Ah, online. Ah, tu online. Oh. Okey, boleh insya-Allah. Harap-harap okay. Apa ni lah, tak tutup balik, tutup balik. Kita zoom balik, tak masalah. Tapi alhamdulillah nampaknya Zoom ni sebenarnya okey juga sebenarnya. Dari situ mungkin kalau yang apa nama tu Kita cubalah buat live dekat center supaya boleh apa, Boleh sama-sama follow. Tapi mungkin live atau Zoom tengoklah nanti. Ustaz juga. Tapi nanti kita takut, nanti kan Ustaz buat nanti kan semua dekat rumah pula kan. Ustaz seorang datang center. Ada baik. Kalau boleh datang itu yang terbaiklah, sebab sebenarnya Zoom ni okey secara online, cumanya kadang tu yalah tadi kan dia punya line tu kadang-kadang dalam timbul. Nah, kena timbul. Itulah dia punya cabaran dia sebenarnya. Untuk mengaji Quran lah. Tapi kalau macam belajar-belajar lain tu yang tak memerlukan yang macam dengar bacaan tu, memang bagus secara Zoom. Saya rasa kalau meeting ke apa semua orang guna dah benda ni. Cuma baca Quran tu dia mencabar sikit lah. Ustaz mengajar hari Senin, Ustaz mengajar kelas asas yang ketuk-ketuk tu. Wah, oh, lagi dahsyat. Nak dengar baca lagi, ngetuk lagi. Macam-macam bunyi dalam dekat Zoom. Dia bukan 25 orang. Bayangkan. Ada yang ketuk periuk tak? Bukan ketuk periuk je. Tak ketuk apa saya dengar. Jadi kalau kat center, kat kelas, saya boleh nampak lah dia ketuk apa tu. Dia baca tu, saya boleh pergi kan. Dekat meja ke dengar kan. Ini kalau dekat online ni, macam bunyi. Jadi mencabar sikit lah. InsyaAllah, tapi apa pun kita belajar online ke pun ada keberkatannya. Kita boleh mengisi masa sepatutnya kita mengaji. Walaupun seorang tak ada masalah, kita gunalah apa yang ada. Jadi insyaAllah kalau sekiranya nanti kita malam balik kalau tapi insyaAllah minggu depan kita boleh ke center semula lah insyaAllah. Okay, ada soalan lain? Cik Ahmad, okey? Alhamdulillah, Ustaz. Sihat? Alhamdulillah. Tak boleh pergi umrah lagi, Cik Ahmad. Lambat lagi. Bagi. tak buka lagi. Okey, jadi kalau tak ada apa-apa, insyaAllah kita tangguh dulu kelas kita, boleh? Dengan bacaan doa. Biasa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Terima kasih semua. Jazakallahu khairan katira. Selamat malam. Malam. Terima kasih, Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum semua. Salam. Malam. Zain dah berdiri dah tu. Lenguh duduk. Lenguh, insyaAllah. Lepas ni boleh berbaring, tak masalah. Yang penting off mirror. Nanti kan. Macam saya lah. Kau tengah baring tu. InsyaAllah. Tak apa, tak apa. Orang tak nampak. Okay. Assalamualaikum.